Pembaikan ban pecah di sungai-sungai sekitar Lubuk Cina, Masjid Tanah perlu dilakukan segera. Ketua Menteri Melaka Datuk Seri Sulaiman Mat Ali menjelaskan walaupun ia sudah bermula namun terhenti berikutan paras air yang meningkat dan banjir berulang di kampung berhampiran. Jelasnya, sekira paras air sungai kembali turun, kerja-kerja baik pulih perlu disambung dengan tenaga kerja maksimum. Apabila water level tu nanti akan turun ke bawah, back to normal seperti biasa, saya dah minta pengarah IGPS, you have to work around the clock. Kalau saya kata tadi 20, kalau 2 bulan, try to make it sebulan. If you have to work around the clock 24/7, you have to work 24/7. Or else, saya kata you kena tambahkan lagi manpower, add more manpower. Banyakkan lagi machinery supaya kerja itu boleh disingkatkan dan try to siapkan dalam tempoh 1 bulan atau secepatnya mungkin. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas mengadakan lawatan ke Pusat Pembinaan Sementara PPS di SMK Lubuk Cina, Masjid Tanah. Dalam perkembangan lain, kerajaan negeri akan mempertimbangkan untuk menyalurkan bantuan wang ehsan RM1,000 kali kedua kepada penduduk terjejas banjir yang berulang. Sehingga kini sebanyak 8 PPS telah dibuka di Melaka dengan 7 di Alor Gajah dan 1 di Melaka Tengah.